It's a minor mistake. I don't want to take any make it an issue. Sometimes we make mistakes. I think he issued in three languages. But for the Chinese audience, he issued in Chinese, that's all. Alah, kita bukan nak advice lah. Dia tahu dia tersilap. Bukan dia sengaja. Dia boleh buat statement where he is empowered. He has the bank negara governor. The announcement should be made by him. And that's what he has done. Saya ini termasuklah juga kedudukan bahasa kebangsaan yang menjadi isu pada hari ini apabila Menteri Kewangan yang baru, iaitu Yang Berhormat Lim Guan Eng, telah mempertahankan penggunaan bahasa Mandarin sebagai bahasa untuk kenyataan-kenyataan rasmi daripada pembendaharaan ataupun Kementerian Kewangan. Ya. Ini jelas adalah perkara yang tak boleh diterima sebab kita polisi dan juga dasar kerajaan selama ini adalah bahasa dalam kerajaan adalah bahasa kebangsaan, bahasa Malaysia.